Vito apa sih ini, Pak? Tahu. Kita cari harta karun gini nih. Di sebelah KB Mall. Kita duduk repot-repot dulu. Agak banyak ke boleh bagi apa ni, Pak? Banyak. Sempeng kita nak tunggu ni. Tak. Kau nak makan pizza tu? Makan pizza? Oh, Wan nak si kecek kita? Ni lah bagi antik purbo ni. Oh ni becak. Almari alau pare purbo. Almari alau lagu pare purbo. Boleh nilai